Hi guys, Assalamualaikum. Welcome to YouTube channel Ali Gadget. So, untuk video kali ini, kami akan berkongsi dengan anda cara-cara untuk memohon moratorium bagi hire purchase ataupun sewaan beli daripada M-Bank. Seperti yang sedia maklum, moratorium adalah satu bentuk penangguhan pembayaran pinjaman yang dikenakan kepada hire purchase, pinjaman peribadi dan juga pinjaman perumahan yang ditawarkan oleh industri perbankan berikutan kepada Perintah Kawalan Pergerakan. So, bagi yang mempunyai pinjaman hire purchase daripada M-Bank dan ingin opt-in moratorium, so pertama sekali anda perlu pergi ke laman sesawang M-Online. Seterusnya, bagi yang belum berdaftar dengan M-Online, anda perlu klik pada register dan masukkan maklumat-maklumat yang diingini seperti nombor kad pengenalan, nombor telefon dan kemudian pilih kategori pinjaman, hire purchase untuk kenderaan. Kemudian masukkan nombor akaun pinjaman tersebut. Dan setelah daripada proses pendaftaran ini, anda perlu login menggunakan credentials yang telah didaftarkan. Kemudian pilih akaun yang anda ingin opt-in moratorium. So di sini ia akan memaparkan syarat-syarat ataupun nota mengenai moratorium ini. So anda dinasihatkan untuk baca syarat-syarat ini dengan teliti bagi mengelakkan berlakunya percanggahan in the future. So dan kalau anda setuju dengan syarat-syarat ini, anda perlu klik pada yes I agree ataupun kalau anda tidak setuju, anda perlu klik opt out dan anda perlu terus bayar macam biasa. So, bagi yang memilih opt-in, kelulusan permohonan ini akan dihantar ke email anda yang didaftarkan. Okey, so harus dikatakan di sini, berdasarkan pengumuman yang dikeluarkan oleh pihak M-Bank, ia menyatakan bahawa tiada charge tambahan akan dikenakan sepanjang tempoh moratorium. So, setakat itu saja untuk video kita pada kali ini dan jangan lupa untuk subscribe YouTube channel Ali Gadget. Cheerio!